Jom. Tak sabar abang nak tengok Muhammad Salah. Muhammad Salah. Ah, speechless sebenarnya. Jom. Nervous sikit lah sebabnya dah lama sangat kita orang tak travel. So this is our first trip together. Yeah. Pergi Europe lah sebelum ni, pergi Langkawi. It's a very good start for January. Yes. So sekarang ni kita kat KLA, kita nak pergi check in dulu. Kat sini pun nak pegang tangan aku. Aku tak lagi mana pun. Dia excited? Campur dengan takut? Sebab apa? Takut tak balik Malaysia. Okay, thank you. Ini kan kita punya like first honeymoon kita. Tak, lepas kita kahwin kan kita macam tak pergi honeymoon. Macam jalan-jalan je, itu honeymoon juga. Tapi this is the real honeymoon. So, the rules are, banyak lah. First, cannot main phone. Really? Main phone, ni lah, janganlah main phone selalu. Dah tu kau nak main phone je, baik pergi cuti seseorang main phone je. The second one is, you have to focus to your spouse. Maksudnya, okay. Always communicating with each other. And then, yang ketiga, siapa yang cari gaduh, dia kena bayar semua. Pergi London, dia pun semua bayar. Semua dengan okay, deal. Dia lah. Okay, abang gaduh. Satu je rule sama. Okay, what? Rule abang, sayang, kena belanja abang tengok bola. Saya nak belanja pada bola. In, sudilah dia punya update. Janganlah, boarding. Tak ambil saya. Dalam flight. Kita orang akan transit dekat Brunei. So dekat Brunei tu 1 jam. Dan baru ke London lah. Asyik tak simpan lagi. Okay, kita dah lompat. So tadi kita orang dah transit dekat Brunei. Masa punya contact lah sebenarnya kering. So kan pakai smart. Terus rasa sejuk. So macam mana, pening kepala tak? No, jejak. First time saya cakap keluar asam. Sekarang ni kita dekat sini. Kita nak ke nak ke Clayton Store. Tasik ke sayang? No. Masa dulu London ni, orang datang ikut kapal lah kan? Kapal-kapal lalu kat situ. Dulu London ni je, kat belakang ni je kan? London Tower. Ha, ni je. Ha, so orang-orang daripada Portugis, daripada mana, Portugal, France mana datang sini lah. Dia orang makan orang Abang, cerita sikit pasal... Okay, London Bridge tu, kenapa dia ada macam warna biru tu kan, yang macam ni tu? Sebenarnya itu untuk buka. Kalau contoh kapal-kapal besar datang nak lalu yang tinggi, so dia akan buka lah supaya dia orang boleh lalu. Kita nak ke mana? Kita pergi ke kolam. London Eye. Jom. Berapa train nak ke sana? Pening juga sebenarnya. Ha? Ikut je, jom. Dekat sangat dengan Buckingham Palace. Korang boleh jalan kaki je.
yang nak datang London ke apa kan, make sure tengok dulu tempat macam mana, dekat tak dengan City of London. Rumah tu kalau boleh jangan ambil flat, kalau tak memang menyiksa lah nak kena angkat barang pun semua. How do you feel? Let live. No, this is not live. Hey, kita dekat Houston Station. Houston Station ni dia macam TBS lah. So dekat sini ada bus, ada train. Ini macam tempat utama dia nak ke, macam nak ke negara. Kalau dekat Malaysia tu nak ke Kelantan, nak ke Johor, nak ke Asal. So ni tempat dia. Dah ada dekat train, West Midland train, yang mana kat sini kita orang guna untuk LONDON-LIVERPOOL. And kenapa kita pilih ni? Sebab dia murah sangat kalau korang pandai pilih. Dia banyak train, tapi kita pilih ni sebab dia quite reasonable. Dia ada banyak lagi train. Ada Virgin train, tapi yang ni paling murah lah. Yeah, so, jomlah. Train station, tapi tak sampai Liverpool lagi. Ni dekat Stamford. Sejuk gila. Aisyah pakai macam ni pun menggigil lagi. Leicester City. So yeah, jom. My God, finally. So yeah, kita orang dah sampai dah Stadium Anfield. So kita orang nak cari apa yang? Nak cari sebusing dulu, tengok souvenir apa semua. And then baru masuk dalam. Tak sabar ni nak tengok Liverpool FC lawan Leicester City. Aku cakap dah tak betul. Jom lah. Ah, speechless sebenarnya. Jom. Thank you.
so sad we didn't get the result. Yeah, experience yang tak dapat ditepakan memang best gila. So no atmosphere guys tu. Lepas tu fans-fans yang chanting macam lah. Tak dapat digambarkan, tak boleh nak ceritakan, tapi korang kena pergi sana. InsyaAllah kalau korang ke sana, baru korang dapat rasa macam mana the best ni Anfield ni. Thank you sayang. Thank you again. Okay, kita nak rehat, ready untuk trip esok pula.